Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI memberikan tumpuan kepada meningkatkan infrastruktur digital dan teknologi disruptif, iaitu nadi utama bagi kelangsungan sistem ekonomi permulaan, pembiayaan dan pembangunan bakat bagi pembangunan sosial dan ekonomi negara. Menterinya Datuk Seri Dr. Adham Baba berkata, usaha berkenaan akan memacu agenda kelestarian negara selaras dengan matlamat pembangunan lestari. MOSTI juga, kata beliau, sedang berusaha membangunkan vaksin COVID-19 dan vaksin-vaksin lain yang berkaitan dengan penyakit-penyakit tropika. Usaha ini akan melahirkan lebih ramai pakar dalam pembangunan vaksin dan saintis dalam penyelidikan. Selain itu, penekanan akan turut diberikan kepada pembangunan entrepreneur, iaitu melahirkan usahawan berlandaskan inovasi dalam kalangan B40 dan M40 yang membabitkan produk inovasi dan ekonomi digital.